Oh, katana. Woi, manggi. Manggi. Peminta. Per kecil. Buah. Wih, apa ini katanya? Dari sini, dari sini. Pia, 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 pia. Oh. Rapian, oh siapa? Ha. Apa bintang ni? Hai, wah, YouTube lah. Ha, YouTube. Aku kan famous. Follow Maggie, follow Maggie. Aku kan famous. Tengok ah. Lawa ni. Ni bagi lawa sikit. Tak kuat pun. Nak tengok lah apa benda. Lawa. Liblik. Wah. Ya apa? Tak sakit pun. Ha, manggil, manggil. Kotak. Manggil, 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 manggil. Tak ada, manggil, manggil. Alamak. Besar. Bunga raya je. So dah, kalau dah. Lampu dapat ni, ambil. Jemuh, jemuh. Ambil. Mantap. Follow IG. Follow IG. Muhammad Nur Asri. Muhammad Nur Asri. MSD Nur Asri. Follow IG Tok. TikTok Peza, Peza. Darang. Are you single? I single too. Apa bunyi macam tu? Cuma smart. Smart. Ah. Ah, siapa? Ah. Ini tangan banyak kali dapat. You see ya, you see. You see ya. Ini patut bola ni. Hui. Dapat. Dari selalu dengan baseball kan, betul lah dapat. Dia baseball berusakan bola kedua dia lah. Kalau bola pokeball, pokeball lah. Dia punya level baseball. Aku tengok AG kan. Pokeball pun dapat. Manggis. Ada lagi tak? Lagi, lagi, lagi. Kata-kata-kata. Aduh. Jap. Kata-kata. Semak, semak. Ha. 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 Oh, dah ada. Manggil, manggil. Manggil, manggil. Oh, Manggi, sorry. Manggi. Okay. Manggi, ada. Kamu oh, apa ni? Kalau ni api. Siram. Apa? Cuba apa? Ayam. Siram. Dekat
Pikachu, Pikachu. Ha. Tak ambil fighter bro. Fighter tak bawa. Kecilnya. Zemo. Ini siapa? Siapa? Ini laju ke? Laju. Sudah sekejap. Pong. Oh, ada stay pula. Dia kacau kan? Ya Allah. Counter. Counter. Wah. Ah. Fusion flare. Spawn. Eh, flare ni aku jarum. Sekejap. Yeay. Pak. Pak. Rugi. Bagi duit. Eh, lagi. Sabar. Wow. Tandem. Mana? Servian. Very. Dia kacau. Aduh. Okay. Aduh. Oh, eh mantap. Eh, belum lagi. Very wet, angin, pari-pari. Wow. Sedap. Sedap lah, empat sikit. Oh, ada kereta kan? Mahal lah. Apa ni? Tak kuat ke? Belum je kan? Awak tekan? Ha? Aku saja nak tekan. Tak ada bok. Alamak. Dekatnya. Okay, aku berikan lah. Silap. Carry win. Ya Allah. Ya sakitnya. Ano. Ini dia kotor. Dan bulan depan. Si Bion. Wow. Betul hati kan sengok. Ha ni 4 bintang. Lah wahnya. Ni Allah. Dah wah. Mampu Pikachu nak arit. Ni. Metacross. Aduh. Minta saja. Ah, poison. Oh, poison eh? Lawa. Tak beri pun. Wah. Ah, hebat kan kau?
kedua. Ya kalau nak pergi aku ni jangan aku. Ha. Aku no. Yo. Ada di betul sini. Aku tunggu siap. Wow. Wow. Ya boleh ni cerita dengan Tuhan. Kalau dapat ha ya betul. Jangan push. Tak dapat. Jangan push, ada suara aku. Jodoh tak dapat, bodoh. Tukar mesin.